bakteria semut. Goyang. Sunat semut. Ha, sami. Oh, ni abang Kusin. Apa? Lama dah dengar Kusin. Hidup lagi ke? Ya? Eh, dengan senjuk. Tengok kan lah. Tunjuk sikit hujung dah, tunjuk sikit. Angkat ayam-ayam, burger, pisau satu lah. Tunjuk sikit hujung, tunjuk sikit hujung. Macam mana ada? Wow. Yeay. Tunjuk sikit. Flavor licking. Okay. Dia elok nabi lah. Yeay. Nabi dah elok banyak. Eh, lepas tu, apa yang dia pakai dah tu? Bapak ni buat live kau ni. Nabi tak nak.